Pula ini laporan yang baru kami terima. Ketua Polis Negara Datuk Seri Acryl Sani Abdullah Sani mengesahkan pihaknya telah pun menerima laporan terhadap Menteri di Jabatan Perdana Menteri bahagian Parlimen dan Undang-Undang Datuk Seri Takiyuddin Hassan. Tambahnya lagi, siasatan sedang dijalankan Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman. Sekiranya perlu, individu-individu yang berkaitan akan dipanggil bagi membantu siasatan. Kami akan bawakan laporan selanjutnya dalam laporan-laporan selepas ini dan AWANI 7.45.